Okay, kami sampai sudah di dewan. Okay, kita tengok di sana. Seram. Jom, pergi tandas dulu. Hello girls. Hi. Hello. Hi. Welcome to our channel. Yeah, welcome to our channel. Hello Je. Sarawak. And this is Sabah. Sabah. So, yeah. Hi. Hello. Hello guys, hello, hello, hello. So, banyak orang ada cerita. Ini sekarang malam Bayu Kenyalang. Itu champagne ini. Dia ada buat event untuk Borneo. Borneo. Ester satu. Ah, satu Ester. Satu. Sandra. Hai, Sandra mana? Sandra di belakang, di tengah pen. Oh. Di sini akan menyaksikan banyak benda lah, banyak-banyak macam persembahan. Macam apa lagi, tarian, nyanyian, peragaan daripada suku kaum Sabah dan Sarawak. Semua bebe-bebe. Wow. Dan handsome, handsome, handsome. You have the colors of love.
Malam Bayu Kenyalang 2019. Thank you for watching. Bye bye.